Seorang pelajar sebuah mahad tahfiz di Lancang yang dipercayai didera meninggal dunia tengah hari Khamis 7 November semasa mendapat rawatan di sebuah klinik kesihatan. Pelajar lelaki berusia 7 tahun itu ditemui berada dalam keadaan lemah kira-kira jam 1 tengah hari oleh warden asrama yang membawa mangsa ke klinik kesihatan Lancang bagi mendapatkan rawatan. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Pahang Senior Assistant Commissioner Dato' Uthman Anyan berkata siasatan awal ke atas fizikal mangsa mendapati terdapat kesan lebam pada tubuh. Katanya tiga pelajar berusia 13 tahun di pusat tahfiz yang tidak berdaftar itu ditahan bagi membantu siasatan. Uthman berkata siasatan masih dijalankan dan mayat mangsa dihantar ke Jabatan Forensik Hospital Temeloh untuk bedah siasat.